Penaiktarafan Majlis Perbandaran Sandakan kepada Majlis Bandaraya tertakluk kepada beberapa kriteria sebelum ia dapat dilaksanakan. Timbalan Ketua Menteri Dua Merangkap Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Joachim Gunsalam, berkata permohonan naik taraf itu juga sudah lama diutarakan. Bagaimanapun, katanya, sebelum pelaksanaan itu, beberapa perkara perlu diambil kira oleh pihak berkuasa tempatan PBT. Antaranya, PBT perlu meliputi kawasan pusat pentadbiran sesebuah negeri yang mempunyai penduduk tidak kurang daripada 500,000 orang. Ia juga perlu mempunyai pendapatan dari sumber kewangan yang mapan dengan hasil tahunan tidak kurang dari RM100 juta. Pada masa sama, isu yang dihadapi pihak majlis atau penduduk perlu dipenuhi dan berada pada tahap terbaik. Beliau berkata demikian pada sidang media sejurus menyaksikan majlis angkat sumpah ahli-ahli majlis, Majlis Perbandaran Sandakan MPS di sini. Joachim berharap ahli majlis yang baru dilantik bagi sesi 2023-2025 akan sama-sama mengatasi permasalahan di kawasan majlis dan memberi kerjasama yang baik kepada Presiden serta MPS. Haji Cik, alam mana?